بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خدائن رحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع عليم اعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تاويل، اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحسن شئت سهلا، اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك، اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ربنا اتنا من لدنك رحمه وحي لنا من امرنا رشدا، ربنا اتنا في الدنيا حسنه، wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabanna wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh alhamdulillah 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 bersyukur kita kehadirat Allah subhanahu wa taala kerana diberikan kesihatan yang baik diberikan masa yang ada untuk terus bersama-sama di dalam majlis ilmu iaitu di dalam program tilawah interaktif uh, bersama dengan saya Ustazah Awatif alhamdulillah uh, saya ucapkan selamat datang yang bersama-sama dengan saya pada pagi ini okey uh, saya minta sama-sama tuan-tuan dan puan-puan yang bersama-sama dengan saya untuk terus Uh, pergi di page uh, ataupun pergi di Facebook Institut Pengajian Al-Quran uh, IPAC Untuk share sama-sama uh, rakan-rakan untuk sama-sama uh, menimba ilmu pada pagi ini InsyaAllah saya, uh, saya cuba share bersama-sama dengan tuan-tuan dan perempuan beberapa kesalahan-kesalahan yang sering kita lakukan ataupun yang sengaja ataupun tidak sengaja kita sama-sama baiki ataupun kita sama-sama uh, cari uh, di mana kesalahan-kesalahan yang kita kalau boleh kita tak nak ulang kembali kesalahan tersebut maka hari ini saya akan bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan untuk uh, kongsi Uh, iaitu hari ini saya pilih surah Al-Mulk Okey Al-Mulk Tuan-tuan uh, dan puan boleh buka muka surat 562 uh, Jika ada Al-Quran di hadapan tuan-tuan dan puan Hari ini saya memilih untuk uh, mengulang kaji Ataupun kita uh, mencari, kita memperbaiki uh, uh apa ni, Bacaan kita bersama-sama di dalam surah Al-Mulk okay? Jika tuan-tuan dan puan tidak mempunyai Al-Quran uh, Tuan-tuan dan puan boleh uh, lihat di skrin yang dipaparkan di di hadapan tuan dan perempuan. jika ada tuan-tuan dan perempuan boleh buka Al-Quran di uh, muka surat 562 insya-Allah sama-sama dengan saya pada pagi ini untuk terus live di page uh, Institut Pengajian Al-Quran uh, dan sama-sama kita ambil ibrah ataupun kita sama-sama uh, mencari kesalahan-kesalahan kecil ataupun kesalahan-kesalahan yang kita Uh, tak sedar bahawa itu adalah kesalahan yang kita sering lakukan. Dan hari ini insya Allah saya akan cuba uh, tuan-tuan dan perempuan untuk memperbaiki bacaan supaya nampak lebih lebih baik ataupun lebih tersusun ataupun uh, lebih cantik sesuai dengan Al-Quran itu sendiri diturunkan insya Allah. Okey tuan-tuan dan perempuan, Uh, selamat datang, saya ucapkan kepada yang baru masuk Ataupun yang bersama-sama dengan saya pada pagi ini Untuk terus tengok live saya di page uh, institut pengajian Al-Quran okay, Baik, uh, untuk uh, surat ataupun episod yang kelima ini uh, Saya uh, suka untuk uh, membaca bersama dengan tuan-tuan dan perempuan Iaitu uh, saya memilih untuk membaca surah Al-Mulk Okay. Kenapa saya memilih surah ini? Surah ini mempunyai banyak kelebihannya Iaitu surah yang menjauhkan kita daripada azab kubur Tuan-tuan uh, dan perempuan, uh, saya memperingati diri saya sendiri dan tuan-tuan dan perempuan yang uh, bersama-sama dengan saya pada pagi ini Kita cuba istiqamah ataupun kita cuba kerap kali untuk kita membaca surah Al-Muq ini Uh, ketika kita sebelum nak tidur itu lebih baguslah kita cuba terapkan dalam diri kita untuk baca surah al-mu'min ini sebelum kita tidur ataupun selepas kita semayang isyak tu kita dah boleh start membaca uh, surah al-mu'min ini supaya ia terlepas kita daripada siksaan kubur insya-Allah alhamdulillah okey baik uh, selamat datang saya ucapkan okey baik untuk slot uh, yang kali ini episod kali ini seperti biasa Uh, ada dua slot. Itu slot yang pertama, saya akan membaca secara keseluruhan untuk surah al-mulk. Kemudian, uh, slot yang kedua, saya akan uh, menghurai satu persatu ataupun kita perincikan lagi kesalahan-kesalahan yang sering kita lakukan insyaAllah Okay Okey, baik selamat datang saya ucapkan uh, kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okey, untuk hari ini surah al-mulk seperti yang kita sedia maklum bahawa surah ini surah yang uh, Agak Panjang tapi saya tidak akan menghabiskan surah ini untuk episod kali ini uh, Kita akan bersambung untuk episod yang akan datang untuk surah yang sama insyaAllah Baik untuk hari ini uh, kita akan uh, kemungkinan kita akan baca sehingga ayat yang ke 5 insyaAllah Tutan dan perempuan boleh Okey dah bersedia? InsyaAllah uh, tutan dan perempuan untuk yang pertama ini saya akan membaca se Secara keseluruhan untuk surah al-mu. Okey, sebelum itu saya akan membacakan dulu surah al-Fatihah, surah yang di mana uh, pembuka kata untuk semua surah. Bahawa kita ini kita berharap bahawa Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita uh, keberkatan dalam hidup dan uh, memberi kita kesihatan yang baik supaya apabila uh, kita membaca surah ini, uh, mudah-mudahan Allah mudahkan segala urusan kita pada hari ini dan hari-hari yang akan datang insya-Allah. Kita mulakan dengan surah al-Fatihah dulu ya. إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب بالعالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin. Okey, alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan, kita bersama-sama ataupun tuan-tuan dan puan-puan bersama-sama dengan saya kita selesai untuk membaca surah al-Fatihah di mana surah Umm Kitab ataupun Uh, suruh yang uh, di permulaan sebelum kita membaca suruh-suruh lain insyaallah semoga Allah memberi keberkatan kepada kita uh, sepanjang uh, kita berada untuk hari ini kita berprogram ataupun bersama-sama dengan saya di dalam uh, tilawah interaktif uh, bersama dengan saya Ustazah Awatif okey baik saya ucapkan selamat datang yang baru uh, bersama-sama dengan saya pada pagi ini Aa, saya mohon kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk memperbanyakkan lagi ataupun lah, memperluaskan lagi ilmu kita ini iaitu kita boleh share banyak-banyak ataupun kita kongsi bersama-sama dengan rakan-rakan yang aa, yang lain untuk terus bersama-sama dengan saya pada pagi ini kita akan aa, membincangkan ataupun kita akan memperincikan surah al-mulk okey tuan-tuan dan puan-puan hari ini kita akan memperincikan surah al-mulk di mana surah yang sering Surah yang sering kita baca Ataupun yang menjadi rutin juga uh, Kalau ikutkan Yang menjadi rutin kita untuk membaca setiap hari uh, Kita cuba baiki uh, Cuba baiki supaya kesalahan itu tidak berulang lagi okay. Saya uh, bersama-sama dengan tuan-tuan dan perempuan Saya akan membimbing sedikit sebanyak uh, Saya membimbing supaya kesalahan itu Tidak berulang kembali insyaAllah Baik tuan-tuan dan perempuan boleh buka buka uh, buka Al-Quran tuan-tuan dan puan jika terdapat Al-Quran, buka muka surat 562 ataupun tuan-tuan dan puan-puan boleh uh, tengok di skrin dipaparkan nanti. Uh, saya akan paparkan uh, surah Al-Mulk. Okey. Baik. Seperti yang kita sedia maklum, tuan-tuan dan puan-puan, saya ada bagi tahu di episod-episod yang sebelum ini, kesalahan-kesalahan yang sering kita lakukan yang kita tidak sedar bahawa itu kesalahan yang sering kita lakukan di uh, yang selalu kita lakukan apabila kita membaca surah ataupun apabila kita membaca al-Quran. Uh, kesalahan-kesalahan yang di mana yang kita tidak uh, tidak sedar bahawa itu adalah yang sering kita lakukan iaitu tuan-tuan dan perempuan boleh bila tengok di skrin uh, ataupun uh, yang dipaparkan ada 7 jenis kesalahan yang sering kita uh, lakukan iaitu uh, yang pertama kita dapat lihat di skrin bahawa uh, kesalahan yang kita tak sedar itu dari segi tajwid kita uh, okey dari segi tajwid ataupun kita panggil uh, makhraj dan sifat huruf kita tidak kurang tepat uh, makhraj dan sifat huruf kita kurang tepat sebutan huruf ikhfa itu kadang-kadang ada yang tebal ada yang nipis kemudian huruf yang dilantunkan bunyinya iaitu khulqalah Huruf bukan kola-kola maka kita jangan lantunkan bunyinya Okay, kita kena fokuskan yang ni Kemudian huruf yang dibunyikan kurang tepat ha, Huruf yang dibunyikan kurang tepat itu iaitu sifat-sifat huruf lah Kalau huruf tha dengan sa ha, kita betulkan sebutannya Okay, kemudian huruf yang tebal dan nipis ha, Huruf istiqlal dan huruf isti a, isti a, isti a, istifal Okay, huruf istiqlal dan juga huruf, huruf tebal dan juga huruf nipis okay Kemudian uh, huruf yang boleh tertukar-tukar sifat seperti nipis dan tebal tadi. Maksudnya kita tahu itu huruf itu tebal tapi kita nak uh, percepatkan bacaan maka kita baca sahaja. Uh, itu, itulah kesalahan yang sering kita lakukan. Baik, ini di sini saya akan uh, memfokuskan ketujuh-tujuh ini supaya kita tidak lagi ulang kembali kesalahan-kesalahan tersebut. Okey, boleh ya tuan-tuan dan puan-puan? Baik, untuk yang pertama ini saya akan membaca Uh, secara keseluruhan untuk surah al-mu. Insya-Allah. Baik, tuan-tuan uh, dan puan-puan, saya ucapkan selamat datang uh, kepada yang uh, bersama-sama dengan saya pada pagi ini. Insya-Allah, uh, kita baca dulu untuk yang uh, pertama ni kita baca secara keseluruhan sehingga ayat yang kelima, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا "وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت" فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِّلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ sudah Allahul azim. Baik alhamdulillah tetamu perempuan kita selesai uh, membaca uh, surah al-mulk di mana surah ini Uh, menjaga kita ataupun menghindar kita daripada siksaan kubur. Kita boleh amalkan surah ini setiap malam sebelum kita tidur itu adalah amalan yang paling baik ataupun amalan yang paling mulia. Kita cuba terapkan dari, dalam diri kita. Saya memperingati diri saya dan juga tuan-tuan dan perempuan untuk uh, menjadikan satu amalan kita baca ini, surah ini sebelum kita tidur insyaAllah. Mudah-mudahan sepanjang malam kita itu diberkati. Kita tidur dalam rahmat Allah, dalam keampunan Allah insyaAllah. Alhamdulillah. Baik. Aa, terima kasih kepada yang masih bersama-sama dengan saya. Aa, baik. Aa, Alhamdulillah. Aa, terima kasih kepada Khalid. Sama-sama kita ambil ibrah pada pagi ini aa, dalam surah yang penuh dengan saya rasa penuh dengan... Aa, Pengajaran ataupun penuh dengan hikmah-hikmah, Alhamdulillah Baik, uh, selanjutnya untuk uh, slot yang kedua Kita terus pergi kepada, uh, kita perincikan lagi satu ayat demi satu ayat InsyaAllah uh, supaya kesalahan kita itu tidak Tidak terulang ataupun kita tidak ulang kesalahan yang sama Di dalam bacaan kita, di dalam surah Al-Mu'l Okey, boleh tuan-tuan dan perempuan? Baik, seperti episod yang uh, lepas ataupun episod yang keempat uh, Okey, yang lepas saya ada terangkan berkaitan dengan Hukum Mim-Mati Okey, Hukum Mim-Mati Di mana uh, hari ini ataupun minggu ini kita fokuskan kepada uh, Hukum Mim-Mati Hukum Mim-Mati di mana uh, yang dipaparkan di skrin iaitu Hukum Mim-Mati apabila Mim-Mati bertemu dengan Mim-Mati Dan juga uh, Mim-Mati bertemu dengan Mim dan Mim-Mati bertemu dengan ba Mana kedua-dua itu uh, kita perlu dengungkan Ah, jika tuan-tuan dan puan-puan ingat, ah, saya ada bagi tahu tuan-tuan dan puan episod yang lalu, episod yang keempat iaitu saya ada menerangkan ataupun kita fokuskan hukum mim mati dahulu. Ah, hukum mim mati di mana kita terdapat ada tiga hukum di situ iaitu ikhfa syafawi iaitu kemudian yang kedua uh, idgham mutamathilain kemudian yang ketiga iaitu izhar syafawi. Okey. Izhar Syafawi. Baik, ketiga-tiga hukum ini. Okey, baik. Jika uh, uruf ikhfa Syafawi ini, tuan-tuan dan puan-puan, baik tengok, mim mati apabila berjumpa dengan huruf ba. Selepas itu, maka kita kena dengungkan dia. Okey, dia jadi di situ ikhfa Syafawi. Kemudian kita tengok pula idgham mutamathilain. Okey, idgham mutamathilain di mana uh, tengok huruf dia. Mim mati bertemu dengan mim. Ha, sebagai contoh di, dipaparkan di skrin iaitu selalunya kebiasaannya di dalam Quran apabila kita nampak mim mati itu bertemu dengan mim yang ada tanda syaddah. Ha, itu dikira mim mutama. itu itu dipanggil idram mutama silain. Okay, idram mutama silain kita kena dengungkan dia. Okay, baik kita tengok Izzah Syafawi pula. Izzah Syafawi, tuan-tuan dan perempuan nak ingat huruf dia banyak. Okay, jadi saya tidak sarankan untuk tuan-tuan dan perempuan ingat ke semua huruf-huruf ini. Ah, saya sarankan tuan-tuan dan puan, puan ingat dua huruf sahaja. Dua huruf dah sahaja, dah memadai. Iaitu apabila mim mati berjumpa mim dan ba. Ah, mim mati berjumpa mim dan ba, maka tuan-tuan dan puan, -puan perlu dengung. Okey, mim mati berjumpa mim dengan ba, ah, maknanya Tontonan perempuan perlu dengung selain daripada mim yang iaitu huruf tasajja khani maka di situ tontonan perempuan jangan dengung di situ dia jadi hukum izhar syafawi okey baik okey jom kita tengok di dalam uh, surah kita iaitu surah al-mulk Okey mana uh, kita cuba cari adakah tidak yang hukum yang saya uh, Terangkan kepada tuan-tuan dan perempuan sebentar tadi Maka kita tengok, kita cuba cari di dalam surah al mulk Okey boleh tuan-tuan dan perempuan Sama-sama dengan saya ambil pen ataupun ada kertas tulis di situ Hukum-hukum uh, yang kita nak uh, Kita nak terangkan di sini ataupun kita nak perincikan satu persatu InsyaAllah tuan-tuan dan perempuan boleh uh, buka muka surat 562 Ataupun uh, boleh uh, terus tengok di uh, skrin yang dipaparkan. Uh, terdapat juga surah al mud uh, Dan saya sarankan tuan-tuan dan perempuan sediakan Quran di hadapan tuan-tuan dan perempuan dan ambil uh, satu pensel untuk tanda kesalahan-kesalahan yang kita tak nak dan lepas ni kita buat kesalahan tersebut. Okey, boleh eh. InsyaAllah saya ucapkan selamat datang kepada... Uh, Zakuan, kepada Ustazah Sofwa, kepada sahabat saya uh, Nur Afifah, uh, baik Assalamualaikum Waalaikumsalam sahabat, baik uh, terima kasih bersama-sama dengan saya Pada pagi ini, terima kasih banyak-banyak okay, Saya mohon share lagi, perbanyakkan lagi, luaskan lagi ilmu ini Supaya kita dapat manfaat bersama-sama InsyaAllah Okay jom kita baca uh, Mulakan dengan surah Al-Mun InsyaAllah, tuan-tuan bersedia? Okay jom kita mula Bismillahirrahmanirrahim Tabarakalladhi Okey, yang pertama Taba, jangan lupa panjangkan Ba, di situ kena panjang Jadi mat asli di situ Kemudian teruskan Rokalladhi Di situ dipanggil Alif Lam Syamsiah. Okey, ataupun dikenali sebagai uh, idram Syamsiah. Iaitu kita kena masukkan huruf K tu ke dalam La. Uh, sebab terdapat dapat syaddah atas dia. Okey, kita panggil uh, Alif Lam Syamsiah. Maksudnya kita kena masukkan idram Syamsiah, masukkan ke dalam huruf La. Tabarokalladhi Rokalladhi Masukkan ke dalam La. Tabarakalladhi Di Man asli Panjang dia dua harakat Biyadihil mul ha, bi mul Hil Nampak? Alif lam Tapi di atas lam tidak mempunyai syaddah ha, Dia dipanggil Alif lam Qomariah Alif lam yang ha, Tidak ada syaddah Okay, perbezaan antara alif, lam syamsiah dan alif lam komariah ini adalah apabila alif lam syamsiah ini iaitu alif lam, lam itu mempunyai uh, sabdu ataupun kita panggil syaddah. Uh, kita masukkan ke dalam huruf tersebut. Uh, jika lam itu tidak mempunyai syaddah, maka kita bunyikan dia jelaskan, izhar sahaja. Okay, biya kita jelaskan huruf lam ataupun kita jelaskan huruf lam mati itu ha, macam tadi tabarokal kita masukkan ke dalam la itu sebab dia dia atau dikenali sebagai idgham syamsiah ha, masuk masukkan tabarokal ladzi biyadihilmul jelaskan alif lam qomariyah ni kita kena jelaskan di yadihil mulku wa huwa ala Makna asli, dua harakat Kulli shay'in qadir Okay, inqa Iaitu hukum ikhfa Nampak, tanwin bertemu dengan huruf qa yang ini berada di dalam hukum uh, hukum tajwid nun mati tapi saya ingat tak tuan-tuan dan puan-puan tadi saya ada terangkan iaitu hari ini kita fokus kepada mim mati dulu yang ini insyaallah hukum ni saya akan terangkan lebih detail insyaallah uh, episod-episod akan datang tetapi apabila kita dah dapat di sini kita uh, bacaan kita ni terdapat hukum ni maka saya kena terangkan di sini supaya tuan-tuan dan puan-puan uh, tidak baca uh, tidak menjadi kesalahan apabila tuan-tuan dan puan-puan membaca Okay, syai'in Dengung, ikhfa Berjumpa dengan huruf apa? Ko, ko adalah huruf isti'ala Maka tuan-tuan dan perempuan kena tebalkan In Jangan jangan nipiskan In ha, Jadi ha, Dia dirufka Ni qof In Tebalkan Okay, boleh? Kemudian qadir Okay, di sini Saya nak tanya tuan-tuan dan perempuan Tebalkan nipis Ro tu Ha, hukum roh tu tuan-tuan dan perempuan nak baca qadir ke qadir. Ha, di sini tuan-tuan dan perempuan kena baca nipis. Kerana kerana uh, sebelum roh itu kita tahu roh adalah huruf yang terakhir. Sebelum roh terdapat huruf lin ataupun kita panggil huruf mat, huruf ya. Ha, jika tuan-tuan dan perempuan perhatikan uh, kita tahu sukun roh. Huruf yang terakhir sebelum wakaf adalah huruf roh. Betul tak? Huruf roh. Kemudian kita tengok sebelum huruf roh tu terdapat huruf apa? huruf ya. Jika terdapat huruf ya, maka kita kena nipiskan dia. Ataupun kita panggil huruf mat ya. Kita nipiskan dia. Qadid. Okay. Boleh? Okay. Jom. Seterusnya. Ayat yang kedua. Kita teruskan. Okay. Saya ucapkan selamat datang kepada sahabat-sahabat saya yang masih dengan, bersama dengan saya. Uh, okay. Silap. Amalia Ishaq. Alhamdulillah. Uh, Waalaikumsalam. Uh, Terima kasih bersama-sama dengan saya pada pagi ini. Baik insyaAllah sama-sama uh, kita share uh, ilmu yang bermanfaat ini. Baik, uh, terima kasih Amalia bersama dengan saya insyaAllah. Okey, baik. Uh, seterusnya, uh, kita pergi kepada ayat yang kedua. al khalaqal <tuh> mawta wal haya. Okey, di sini nampak tuan-tuan dan perempuan. Al-lazhi, <tuh> nampak? Al-Ladhi bermula dengan Hamzah Wasol iaitu Hamzah yang tidak mempunyai baris. Nampak? Hamzah yang tidak mempunyai baris. Maka tuan-tuan dan perempuan kena letak dia. Jika Hamzah Wasol ini tuan-tuan dan perempuan, dia mempunyai cara bacaan dia yang tertentu. InsyaAllah jika diizinkan oleh Allah, saya akan terangkan untuk episod-episod episod yang akan datang. Bagaimana kita meletakkan baris aa, di hamzah wasol ataupun bacaan untuk hamzah wasol. Tapi di sini saya terangkan kepada tuan-tuan dan perempuan kita kena letakkan hamzah wasol itu di baris atas. A. Okey, jangan letak illazi pula. Uh, Okey, nanti saya akan terangkan di episod akan datang insyaAllah allah Allazi Nampak la tu ada syaddah, maka kita kena masukkan dia. Dia jadi hukum alif lam. Tadi saya beritahu tadi, tuan-tuan dan perempuan ingat tak? Alif lam, alif lam syamsia Masukkan dia. Idram Syamsia. Maksudnya kita masukkan. Al-lazi. Okay. Zi tu. Maik. Asli. Khalaqal maw. Nampak. Jumpa lagi. Alif lam. Khalaqal maw. Khalaqal iaitu alif lam. Khomariya. Lam yang tidak mempunyai. Shadda. Ha, kita jelaskan. Khalaqal maw. Tawal. Jumpa lagi. Alif lam. Khomariya. Wal-haya. Ya haya ya tu man asli Haya ta liya beluwakum liya be Kholokolah liya be Okay sebab kita jumpa ba mati Nampak betul tak huruf kholokolah ada berapa tuan-tuan dan perempuan ha, Saya dah beritahu episod-episod yang sebelum ini Ada berapa huruf kholokolah ah Baju dah kotor Ko, ba, jim, ha, dal Tulis lagi, tulis lagi dekat kertas yang tuan-tuan dan perempuan dah sediakan tu Qotob jim dal ada lima huruf kola-kola ataupun baju dah koto ba ja da qo to itu adalah huruf kola-kola di mana kalau huruf tersebut um, sukun ataupun mati maka kita kena lantunkan bunyi huruf tersebut Okay, kita jangan buat kesalahan yang tadi yang tujuh kesalahan kita tak lantunkan bunyi. Ini kita kena lantunkan bunyinya. Liam <Sing> ber, liyab luwakum ai nampak mimati mimati bertemu dengan huruf apa tu tuan-tuan dan puan mimati bertemu dengan huruf a Ah, ha, tadi kan saya ada bagi tahu saya ada terang tadi mimati apabila berjumpa huruf selain daripada mim dengan ba maka kita kena buat apa kita kena dengung ke kita kena jelaskan Ah, ha, tuan-tuan dan puan boleh sama-sama bagi jawapan dekat saya Ah, ha, kita kena jelaskan ke ataupun kita dengungkan kita kena jelaskan. Okay, sebab mim mati dia berjumpa dengan huruf alif. Ah, kita tak boleh dengung dia. Okay, kalau berjumpa dengan mim juga atau ba, baru kita boleh dengung. Di sini jadi hukum apa? Izhar syafawi. Boleh? Kita sambung. Ayyukum. Okay, ayyukum. Ah, jumpa ada dua izhar syafawi dekat situ. Yang tadi liya beluakum satu liya beluakum apa itu adalah izhar juga sebab mim mati berjumpa dengan alif ayyukum izhar lagi sebab mim mati berjumpa dengan alif betul kemudian seterusnya ahsanu amala boleh ahsanu amala okey saya nak tanya tuan-tuan dan la itu apa hukumnya di situ mad man iwat di mana ataupun dalam bahasa Melayu, bahasa Melayu dipanggil mat gantian. Gantian iaitu kita uh, baris itu kita jadikan dia satu baris. Amala. Jangan amalan. Okey apabila kita nak berhenti matikan tu maka kita kena jadikan dia satu baris sahaja. Berapa harakat? Dua harakat. Okey. Amala. Okey. Amala. Kecuali kalau tuan-tuan dan perempuan nak sambung bacaan tu. Bila nak sambung tengok pula oh, tanwin tu berjumpa dengan huruf apa. Tanwin tu maksudnya baris atas tu lah. Baris atas tu berjumpa dengan huruf apa. Tengok pula keadaan seterusnya, huruf yang seterusnya. Tapi keadaan yang sekarang yang kita baca ni, kita kena berhenti, kita wakaf, maka baca dengan dua harakat. Dua harakat dan satu baris. Jangan amalan. Salah. Amala. Dua harakat. Boleh? Okey. Seterusnya kita habiskan ayat ni. Wa huwal azizul ghafur Okay tengok, kita jumpa lagi di sini Alif lam Qumariyah Iaitu alif lam yang tidak mempunyai uh, syaddah. Lam tu tidak mempunyai Shaddah Ada dua tempat dekat situ tuan-tuan dan perempuan Tanda macam mana yang saya tanda dekat skrin ni Nampak, saya tanda dengan pen merah Okay, perempuan tanda macam ni supaya perempuan tidak Buat kesalahan yang sama apabila tuan-tuan dan perempuan baca Okay nampak, wa jelaskan Aziz, ha, Okay, maksudnya dua harakat panjang dia. Zul. Sama juga. Kita jelaskan. Ghafur. Okay, ghafur ni saya nak tanya tuan-tuan dan perempuan. Tebal ke nipis ghafur ni? Ah ha, kita kena tebalkan dia. Ah ha, tebal kerana sebelum huruf roh itu terdapat huruf Wow Saya kata tadi kalau hujung sekali huruf roh, Okey, sebelum dia tu terdapat huruf ya, maka kita kena nipiskan roh tu roh tersebut. Yang ni kita nampak, ro di hujung Tetapi sebelum dia tu terdapat huruf wa ha, Maka kita kena tebalkan dia Kita tak boleh baca ghafur, tak boleh Dia kena ghafur, tebalkan dia okay, Boleh? Okey, teruskan. Okey, saya ucapkan selamat datang Kepada uh, Muhammad Izzat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Baik, terima kasih bersama-sama dengan saya pada pagi ini Terima kasih juga uh, Yang masih lagi setia bersama dengan saya InsyaAllah, moga-moga kita dapat manfaat pada pada pagi ini insyaAllah sehingga akhirnya insyaAllah boleh eh? Okey seterusnya kita terus kepada ayat uh, yang seterusnya. Okey. Alladhi khalaqa sabah Alladhi Nampak? Alladhi <Siktos> <Siktos> Alif lam Syamsia kerana terdapat lam ada Lam ada syaddah ataupun sabdu Okey kita kena idram masukkan dia al di tu dua rakan Kemudian Khalaqa sab Sab Huruf Huruf apa yang mati dekat situ tu Tuan-tuan dan perempuan Huruf apa? Huruf ba Tadi saya kata kalau huruf ba Maka dia jadi Khalqala Sab Lantunkan bunyinya Sab Sab'a samawa Panjang Ma dua rakan Wa pun panjang dua rakan sama ti nampak tanwin bertemu dengan huruf ta jadi ikfa di situ ikfa maka kita kena tebalkan ha maksudnya kita sempurnakan bunyi ikfa tu okey kita sempurnakan hukum ikfa tu maksudnya kita tahu bila tanwin berjumpa dengan huruf ta ta itu adalah huruf tebal betul tuan -tuan dan perempuan apabila tau huruf yang tebal maka kita kena bunyi dia masukkan ke dalam huruf tebal tersebut Ha, jangan jangan nipiskan. Samawati salah. Samawati ti ti tibaq. Okey. Boleh tebalkan eh. Ti tiba ba panjang dua rakaat masli qa. Jumpa lagi. Kita jumpa lagi mak sama macam amalah tadi. Mak maka kita jadikannya satu baris dan panjang dia dua rakaat. Ko- boleh? Seterusnya. Matarafi. Ma, panjang dua rakat. Taro, dua rakat. Man asli. Fi, dua rakat. jangan tinggal. Ha, okay. Baik, kemudian. Khalqil. Khal. Ha, jangan baca Khul. Khul Tak nak eh. Ha, kita sempurnakan huruf mati tu. Jangan lantunkan bunyi selain daripada huruf khul lah. Khal. Khal. Boleh? khal qirrahma masukkan ke dalam ra qirrahma ha ha pedas roh jangan roh roh itu ha simpul okey kalau ha yang ha yang ha pedas kita kena roh roh okey mil min, min nun mati bertemu ta ikhfa juga ni berjumpa dengan huruf ta ta adalah huruf huruf tebal ke huruf nipis ta huruf nipis maka ha, ifaq ni kena betulkan masuk ke dalam huruf nipis jangan jadi tebal pula jangan mil ta tak boleh mil tak senyum sikit mil tafawut okey boleh tafawut okey tafawut tu tuan-tuan dan puan-puan jangan jangan panjangkan bunyi tafawut tak boleh sebab apa sebabnya Okey, tuan-tuan dan puan-puan perhatikan huruf apa yang di hujung sekali masa kita wakaf tu huruf ta kan? Okey, huruf ta. Sebelum huruf ta ada tak huruf mat? Alif, uh, huruf alif, huruf ya, huruf uh, alif, huruf wa, huruf ya. Ada ke tidak sebelum huruf ta tu? Tak ada kan? Jadi kalau tak ada jangan panjangkan dia. Okey, tafawut. Ah, cukup. Tak ada harakat di situ. Sebab kebiasaannya yang saya dengar Uh, sering baca surah ini di sini dia akan baca panjang tafawud ah tak boleh tafawud cukup berhenti di situ tafawud boleh okey seterusnya fa'il fa fa jangan far fa sebab apa sebab fa tu berbaris atas sebab fa alif lam qamariyah sebab lam itu tak ada Syaddah. Kita izaharkan dia. Jelaskan. Jilil basorohal baso. Nampak? Ba duduk dekat dengan huruf so. Ba huruf nipis. So huruf tebal. Jangan jadi bosok. Ba. Ba. Basorohal. Ba. min Taro Min. Nun mati bertemu fa. Jadi... Ikhfa min futur. Okey, futur. Tur. Tebalkan ni paste. Ro tu. Kita kena tebal. Tuan-tuan dan puan-puan ingat tak? Jika huruf yang terakhir adalah huruf ro, betul. Okey, tengok. Sebelum huruf akhir, huruf ro tu, terdapat huruf apa? Huruf waw kan? Ha, maka kita kena tebalkan dia. Kecuali kalau sebelum huruf ro itu terdapat huruf ya. Maka kita kena nipiskan dia. Boleh? Okey, seterusnya. Okay. summa ru'dil okey summa mim ada syaddah ingat saya ada terang saya ingat lagi saya ada terang di episod yang sebelum-sebelum uh, ini saya ada terang mim jika ada mim dan nun jika mim dan nun nun mempunyai syaddah di atasnya maka kita kena dengung dia Sum dengung dua harakat Sum mar jiil basa jumpa lagi jiil alif lam qamariya jiil basara karatain yang basara satu-satu basara karatai masukkan ke dalam ra okey kar jangan kar kar karatain yang nun mati bertemu qa ifa yang tebalkan dia yang qalib. Ha, ah ba mati ba sukun ah ha, huruf apa tu kalau qalalah lantunkan bunyinya. Yang qalib lib bunyikan ilaikal ilaikal alif lam Qamariah bal saru kha asli Si wa huwa hasir boleh Sir ah ha, hujung tu hasir ah ha, nipis ke tebal hasir ke ataupun hasir yang mana satu hasir okey pandai tu tuan-tuan perempuan nipis kan sebab apa sebab sebelum huruf ra terdapat huruf iya betul okey betul okey baik Ah, saya ucapkan selamat datang uh, kepada Umai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah saya bersyukur uh, Ada anak-anak murid saya ataupun sahabat-sahabat saya yang datang Daripada yang tengok live saya daripada Singapura okay, Saya ucapkan selamat datang uh, Mohon sama-sama share lagi bersama-sama dengan sahabat-sahabat uh, yang lain Untuk sama-sama uh, kita uh, meneliti ataupun kita Uh, satu persatu kita cek kesalahan yang sering kita lakukan dalam surah yang saya rasa surah yang familiar ataupun surah yang sering kita baca. InsyaAllah. Okey, kita teruskan lagi. Okey, insyaAllah. Walakad zayyanna sama Walakad Haa, huruf apa yang mati tu, tuan-tuan dan perempuan? Huruf apa tu? Huruf dar dekat situ kan? Walakad <middly illustrations Maple underside> Jadi huruf jadi hukumnya apa tu? Qalqala walaqad Boleh? Walaqad zayyanna Apa yang ada tanda sabdu tu? Dekat ya dengan na kan? Okey, kalau zay tu kita masukkan dalam ya. Betul tak? Tu tak ada masalah. Tapi apa lagi yang ada sabdu dekat situ? Syadda, huruf na. Betul tak? Tadi yang saya dah bagi tahu jika huruf na dan ma atau nun dan mim yang ada syadda, ada tanda syadda atas dia tu. Maka tuan-tuan dan perempuan kena dengung. Zayyan nasama. Boleh? Dengungkan. Zayyan nasama. Ma tu mat apa tuan-tuan dan perempuan? Ma tu mat. Mat wajib. Mat wajib panjang dia berapa rakat? empat dan lima harakat. Ha, jangan jangan baca dua harakat pula. Empat dan lima harakat. Zayyanna samaa ad-dunya Dunia ya panjang ni dua harakat mad asli. Teruskan bi mausa dua harakat. B dua harakat. Ha ha pedas jangan ha jangan ha bulat ataupun ha simpul. Ah dia ha niha, ha bima ha, wa ja'al ha, ja sempurna izharkan betul-betul huruf mati tu sebab bukan huruf qalqalah jika huruf qalqalah maka kita boleh pantulkan ataupun kita boleh lantunkan bunyi huruf tersebut ni bukan huruf qalqalah jadi kita kena sempurnakan waja'alna waja'al tak boleh Waja'alnaha Na, dua rakat Ha, nampak? Ni ha apa ni? Ha bulat ke ha simpul? Ataupun ha pedas? Ha, ni ha, ini ha Waja'alnaha Ha, ruju Ju dua rakat, berjumpa dengan huruf mat Malishayatin Malishayatin Tanwin berjumpa dengan ruf lam ha, Itu termasuk dalam hukum nun mati ha, Dia jadi apa tu? Idram bila runna Okay um, Di sini saya tak terang lagi hukum nun mati Tapi dah uh, kita dah baca Saya kena terangkan supaya tuan-tuan dan perempuan Tidak melakukan kesalahan yang sama InsyaAllah episod yang akan datang saya akan terangkan Berkenaan dengan nun mati pula okay. Baik, di sini dia jadi hukum idram bila guna mali tak boleh dengung. Mali masuk ke dalam la mali syayatin. Tin. Jadi, jadi apa dekat situ? Hukum apa dekat situ? Ha, hukum apa dekat situ? Mad arid disukun. Okey, ingat tak mad arid disukun saya dah bagi tahu? Itu panjang dia dua, empat dan enam harakat. Kita boleh bacalah di antara salah satunya. Dan kita campur pula dua, Uh, tambah empat, enam. 6 uh, enam tambah lagi enam, uh, jadi dua belas. Tak boleh. Bukan dua belas harakat ni, tuan-tuan dan perempuan pilih nak yang mana. Dua ke empat ke enam harakat. Tapi kebiasaannya kita di dalam Malaysia ni, uh, ataupun yang kita baca lah selalunya kita akan baca empat ataupun enam harokat uh, dua harokat tu macam pendek sangat okay uh, okay. ok, seterusnya yang terakhir, ayat yang terakhir okay saya ucapkan selamat datang lagi yang masih ma yang masih lagi bersama dengan saya insyaAllah uh, mudah-mudahan kita semua yang mana yang bersama-sama dengan saya pada pagi ini kita dapat hikmah ataupun kita dapat berkat hidup kita kerana kita a, berada di dalam majlis ilmu bersama-sama sehingga akhir bersama dengan saya terima kasih saya ucapkan okey baik seterusnya kita akhirkan surah almud kita pada pada pagi ini okey teruskan wa atadna wa atadna tad <tina> Huruf apa yang mati tu? Huruf da. Huruf da yang mati. Maka kita kena lantunkan bunyi. Tak Jangan tad Tad ha, tak ada lantunan. Kena lantunkan bunyi dia. Tak na. Okey na. Na dia jadi man asli. Dua rakaat. Lahum. Okey, lahum. Okey, mim mati. Okey, ingat tak tadi saya terang? Bila mim mati, berjumpa dengan huruf apa tu tuan-tuan dan perempuan. Huruf apa tu? Huruf A. Betul tak huruf A? Okey kalau huruf A, dengung ke tak dengung tuan-tuan dan Jawab bersama-sama dengan saya. Dengung ke tak dengung? Ha, kalau huruf mim mati bertemu dengan A maka dengung tak? Kita tak boleh dengung. Kita kena izharkan, jelaskan. Wa a'tadna lahum'a. Lahum'a. Tak boleh. Lahum'a. Tak boleh. Dia kena jelaskan izhar syafawi. Jelaskan. Wa a'tadna lahum a lahum adza. panjang dua rakaat. Bas'ir Bas'air Okey. Air tu nipis ke tebal? Air. Nipis ke tebal? Okay, tengok balik, ingat balik apa yang saya cakap tadi Apabila roh berada di ujung, kita nak wakaf roh berada di ujung Sebelum roh itu terdapat huruf apa? Huruf ya ataupun huruf mat ya atau huruf lin ya Maka kita kena nipiskan dia Basa'id Boleh? Basa'id Nipiskan dia, jangan basa'id ha, Janganlah, jangan tebalkan Okay, boleh? kita nipiskan. Okey baik alhamdulillah kita selesai dulu untuk episod kali ini episod yang kelima. Insya-Allah episod yang akan datang saya akan terangkan uh, saya akan sambung sambung uh, untuk ayat yang keenam dan seterusnya insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan uh, boleh setia bersama dengan saya untuk episod-episod yang akan datang. Insya-Allah saya akan terangkan lagi sehingga akhir untuk uh, surah uh, Al-Mu'min ini. Insya-Allah kita sama-sama memperbaiki supaya kita tidak membuat kesalahan yang sama apabila kita membaca di dalam solat ataupun menjadi rutin seharian kita untuk membaca sebelum tidur. Ha? Uh, kita cuba terapkan. Uh, saya memperingatkan diri saya dan juga tuan-tuan dan puan-puan untuk kita uh, amalkan menjadi satu amalan kita, kita sentiasa membaca surah ini sebelum kita tidur. Insya Allah. Boleh tuan-tuan dan puan-puan? Insya Allah di episod yang akan datang saya akan sambung untuk ayat yang ke-6 dan seterusnya insya Allah. Baik, uh, sampai di sini dulu untuk episod yang kelima Terima kasih uh, kepada sahabat-sahabat, kepada uh, tuan-tuan dan perempuan uh, Yang bersama-sama dengan saya, ada uh, guru-guru saya juga Uh, jadi saya mohon maaf saya mohon maaf jika ada kesalahan ataupun jika ada uh, penerangan yang kurang tepat tapi uh, saya sampaikan sekadar yang ilmu yang saya ada insyaallah semoga memberi manfaat kepada uh, sesiapa yang bersama-sama dengan saya pagi ini insyaallah baik eh uh, tuan-tuan dan puan-puan kita tutup uh, episod kita kali ini ataupun kita sambung atau kita tangguhkan dengan tasbih kifarah dan suratul ans Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaih wa la ansur insana la fiqusur illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil-haqq wa tawasaw bil-sabr Okay, Alhamdulillah, Amin Baik, insyaAllah kita jumpa lagi di episod yang akan datang uh, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.